Tempoh 25 tahun menerajui Hyrex Oil ke Persada Antarabangsa bukan sesuatu yang mudah, lebih-lebih lagi bagi seorang wanita. Pelbagai onak duri, cabaran dan dugaan selain kerap menerima pandangan sinis kaum lelaki menjadi lumrah yang harus ditempuhi sebelum berjaya. Ini diakui pengarah urusan kumpulan Hyrex Oil, Dato' Hazimah Zainuddin semasa ditemu bual wartawan kami Malik Ridwan. Ikuti laporan yang disediakan. Dato' Hazimah berkata dalam menjalankan perniagaan, beliau harus bekerja lebih kuat bagi mendapatkan pengiktirafan antarabangsa dari segi mutu piawaian sesebuah negara itu. Ini terutamanya bila produk yang dipasarkan tidak dikenali ramai suatu ketika dahulu. Beliau mengakui bukan mudah untuk berada di mana kedudukannya sekarang. Ini ditambah dengan suasana perniagaan minyak dan gas yang menghadapi pelbagai saingan dan cabaran seperti kenaikan mata wang Amerika Syarikat dan ketidaktentuan harga. The challenges for women is more because the perception of the people in the market, like especially in this area of lubricating oil and transformer oil, where not many women has embarked into this business. So, but I brush off all negative impact from the people. But I don't give up. I pursue and I make sure that they I know what I'm talking about. Lucky for us, Hyrex, we are equipped with all the certification by international body and also local. So that's why I don't have any issue, a main issue about being challenged by people out there whether we women can do the business where we are in or not. Kejayaan syarikat menembusi lebih 35 negara dianggap besar kerana ia bukan sesuatu yang mudah dicapai berikutan terlalu banyak prosedur dan proses kelayakan perlu dilalui. Kini Hyrex Oil bertapak di Asia Tenggara, Asia Selatan, Afrika dan Asia Barat. Ini disokong platform yang disediakan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Matrade melalui adanya 46 pejabat cawangan di seluruh dunia. Matrade contributed a lot to our growth simply because Matrade have got 44 offices all over the world. Hyrex has ventured into 35 countries, so I use the Matrade platform quite a bit, getting Matrade office overseas, the trade commissioners overseas to do background search on companies that I wanted to approach and all, and business matching. As a matter of fact, Matrade have contributed to about almost 100% of our export market. Terbaru, Hyrex Oil mengumumkan pembinaan kilang minyak pelincir baharu bernilai $30 juta di Colombo, Sri Lanka yang dijangka siap pada suku keempat 2017. Digelar Wanita Minyak, pencapaian Hazimah yang membanggakan turut membolehkan beliau menerima beberapa anugerah dan pengiktirafan atas kejayaannya selama ini. Antaranya Anugerah Usahawan Wanita 2002 oleh Ernst & Young, Usahawan Wanita SMI 2003 oleh Persatuan Industri Kecil Sederhana Malaysia SMI dan Anugerah Usahawan Wanita Kebangsaan 2014. Hyrex Oil menghasil dan membangunkan minyak pelincir berkualiti tinggi untuk kegunaan bahan kejurutaan transformer, kenderaan harian dan kapal maritim. Kejayaan oleh syarikat seperti Hyrex Oil mengeksport produk keluarannya ke lebih 35 negara membuktikan kemampuan syarikat peringkat pertengahan seperti ini juga mampu menembusi pasaran global yang begitu meluas dan mencabar kerana pendekatan yang diambil oleh Dato' Hazimah Zainuddin perlu dicontohi oleh syarikat maupun usahawan di luar sana bahawa sesiapa sahaja boleh mencuburkan diri dalam bidang ekspor dan ini dimanfaatkan oleh platform yang disediakan oleh Matrade di mana Matrade menjamin bahawa aktiviti ekspor anda boleh dilakukan di seluruh dunia melalui 46 pejabat cawangan yang terdapat di seluruh dunia. Laporan jago ekspor Matrade oleh Malik Ridwan untuk Astro Awani.